Pengeluaran cairan kumpulan simpanan uang pekerja PWSP bukan saja dapat membantu rakyat, malah menggerakkan pertumbuhan keluaran dalam negara kasar KDNK negara. Ketua Pemuda UMNO Datuk Dr. Ashraf Wajih Dusuki berkata, berdasarkan Social Wellbeing Research Center SWRC University Malaya, uang KWSP yang dikeluarkan digunakan untuk berbelanja, membayar hutang termasuk membeli gadget untuk anak, mengikuti sesi pengajaran dan pembelajaran di rumah. Rekod menunjukkan kerajaan hanya boleh membantu menyediakan gadget untuk 150 ribu murid yang mengikuti PDPR, tetapi bagi 4,8 juta lagi murid, ibu bapa mereka menggunakan uang KWSP untuk membeli kelengkapan gadget bagi tujuan itu, katanya. Ketika program Berani Semuka bertajuk KWSP Lega Sekarang Susah Kemudian yang disiarkan secara langsung di platform digital Sinar Harian pada Kamis.